Hai, saya lupa tutup pintu bilik air, patah. Dan sekarang patah berada di Istanbul semula. Kalau nak tengok apa yang berlaku dekat Istanbul, nantikan episod yang seterusnya. Ada 6 episod je lagi. Follow! Good morning from Cappadocia, dan hari ini perjalanan kita adalah kita akan move dari bandar ini. Patah merasa sangat berat hati untuk meninggalkan Cappadocia kerana di sinilah pahitnya cinta di Cappadocia. Also, Patah juga agak excited sebab hari ini Patah akan bertemu dengan special guest dalam rancangan Patah. Patah dah lama tak jumpa dia, and I'm looking forward to introduce to you my friends with my friend. Weh, dekat doh. Oh, yang ni lagi dekat gila. Flying drones. Nampak ke? Landing. Senyum, pasang dulu. Okey. Ni boleh buat video apa tau? Video travel macam selamat datang ke Cappadocia. Cheese. Lol. Boleh pula dia betul-betul dekat balcony. Tak reti nak drive lah. Tak drive lah tu. Besar lah. Patah memang tak suka lah bila privacy Patah. Bila privacy Patah diganggu dengan orang macam ni. Apa je. Wave. Nampak? Dari balcony kita je guys. Awesome tak? Bye. Bye. Jumpa lagi. No. Lagi? Siapa lagi nak datang? Overall, Patah akan rasa yang Cappadocia ni memang actually sangat best untuk korang travel. I prefer it more than the city of Istanbul now. Tapi best lah sebab kat sini like people are very friendly. I'm really grateful with this hotel sebab dia family business yang best. Kita dapat view ni. This is just from balcony Patah je. And then pagi-pagi kita dapat view macam ni. Siapa yang tak happy kan? Okay, kita orang tengah packing up semua benda. Nak tengok Patah tu. Tu patah. Jangan panik, jangan panik. Just sebelum check out, Patah berjalan sorang-sorang untuk lihat cave formation kat belakang hotel. So all these rocks semua memang dah kosong. Tapi like recently tourism Turkey dia allow balik untuk di open and diteroka sebagai hotel. Ni kawasan ni just belakang hotel. Nak check out ni baru nak explore sorang-sorang. Yang lain orang tengah breakfast sekejap. Kita masuk satu. So memang dulu ni semua rumah lah. Ni dah rendah ni. Ni tengah tunduk ni.
Antara benda menarik yang patah terjumpa dekat area belakang hotel ni adalah masjid ni dah lama dalam cave dan dia tak ada orang pun. So enjoy the view. Tanam bambu. Back in the city of Istanbul dan kita akan naik Hava Bus dari Sabiha Gökçen pergi Istanbul City. Karamel ne yapar? Kami baru berjalan 1 jam. Dari Mantap. kita dah balik Istanbul. Balik Istanbul bukan Konstantinopol. Sadaqallahu azim. Assalamualaikum. Itu dari sana,